So guys, jom saya nak review True Wireless earbud daripada Soundpeats yang terbaru Open Ear Style, iaitu Soundpeats HearFit 12mm single dynamic driver. Dari segi bateri lah, ada total ada 22 jam sekali dengan charging case total penggunaan IPX5 waterproof rating, multi-point connection, korang boleh connect dua device serentak. Dan last sekali, dia ada support app iaitu Peaks Audio App. Design charging case ni, bagi saya charging case ni nampak cool sebab dia macam ada like texture, apa tu, macam glittering punya texture. Ini dia punya earbud lah, jenis open ear style. Dari segi dia punya fitting, bagi saya selesa lah, memang cukup selesa untuk mereka yang buat bersukan. Dan juga dia ada ear hoop ni, so memang dia sangat-sangat bantulah untuk elakkan daripada senang terjatuh. Sound quality nothing new untuk Soundpeats punya signature, iaitu V-shape tuning. But this one, dia punya tuning ni kalau nak compare lah dengan yang Go Free 2 Plus tu sama V-shape, cuma Go Free 2 Plus tu dia macam heavy sikit pada bass. This one lebih towards kepada bright tuning, so means dia akan bagi extra spice dan juga extra sparkle. Saya memang not a big fan untuk open ear style. So this one, sound quality ni memang sesuai untuk korang nak buat bersukan, sebabkan korang nak surrounding awareness dan juga korang pun nak ada hook design untuk elakkan daripada senang terjatuh lah. So this one, sound quality saya boleh bagi dalam 6.5/10. Kalau korang nak dapatkan this True Wireless earbud Soundpeats HearFit ni, korang boleh dapatkan dekat C Plus Digital. Saya akan sertakan link di description.